Jadi memang bagi saya Tengkolok Negeri Perak ni memang sangat-sangat unik, berbeza dengan tengkolok-tengkolok negeri lain. Untuk menghasilkan sesebuah tengkolok, kita perlukan kain yang kita sukat berukuran selalunya 31 inci untuk rakyat biasa, dan kita akan letakkan kain keras di sebelah dalam, dan cara menjahitnya juga perlu diambil kira. Jadi lebih fokus kepada pembuatan tengkolok di Raja Perak kerana bentuknya yang sangat unik, iaitu tengkolok Perak ni, tengkolok Raja Perak ni ialah ibu kepada segala tengkolok. Jadi untuk menghasilkan sesebuah tengkolok, kadang-kadang perlukan mood yang sangat baik. Maksudnya kalau kita mood kita ke laut, jadi hasil buatan kita pun akan ke laut.